Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Clan. Alhamdulillah, hari ini kita telah pembendangkan keputusan. Yusof Rotter telah dibebas dan dilepaskan oleh mahkamah daripada pertuduhan memiliki dua pucuk senjata api tiruan dan juga dadah jenis ganja seberat 300 Perpuluhan 1 gram Di mana mahkamah telah mendapati hujah-hujah pasukan pendawaan tidak cukup kuat untuk menyabitkan bahawa barang-barang terlarang itu merupakan milik Yusuf Dan pasukan pembelaan seperti mana yang telah saya jangkakan telah berjaya membuktikan begitu banyak sekali kelaguan-kelaguan terhadap perhujahan yang telah disampaikan oleh pasukan pendawaan tersebut dan Alhamdulillah setakat saya tengok Yusof Rotter tidak ada sesiapa yang kita beliau kat depan ni. Macam mana kita jangkakan mungkin akan berlaku tahanan dalam bentuk LPK tetapi tak nampak pun polis menyerbu ke apa-apa ke. Lagipun Yusof Rotter dikawal ketat oleh pasukan peguam dan juga uh, ahli keluarga beliau. Jadi setakat waktu ni kita biarkan Yusof Rotter bertenang-tenang. Biar dia balik ke rumah buat pertama kali selepas hampir 10 bulan. Menikmati kari ikan yang memang disukainya. Dan juga kembali menikmati kebebasan selaku rakyat Malaysia yang merdeka. Dan insyaAllah saya akan bawakan kepada anda rakaman sidang media oleh Paskan Guaman Yusof Rotter yang terdiri daripada Tuan Rafi Rashid. Juga terdapat ucapan sedikit daripada Datuk Sri Takyuni Hassan dan juga eksklusif untuk anda ucapan seberingkas dari Yusof Rotter sendiri pertama kali selaku manusia yang sudah bebas dan lepas. Tahniah rakyat Malaysia tetapi perjuangan baru sahaja bermula. Kita intro dulu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat tengah hari Terima kasih kepada rakan-rakan media Terima kasih kepada mereka yang online Terima kasih atas talian Terima kasih kepada rakan-rakan Terima kasih kepada semua yang hadir Allah berfirman Izzat ja'a nasrullahi wal fath" Waraitan nasa yadahulu nafi dini lillahi afwaja Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir Innahu kana tawwaba Apabila datang pertolongan Allah Maka kita kena buat Subhanallah Walhamdulillah Astaghfirullah Kita semua bertaubat Tuan-tuan dan puan-puan Hari ini mahkamah telah membuat satu keputusan Pada tarikh 12 Jun 2025 yang Arif Muhammad Jamil Hussein telah mendengar lagi sekali poin-poin daripada peguam bela, poin hujahan daripada pendakwaan dan telah mendapati walaupun dadah ganja dan dua pistol tiruan itu tidak dipertikaikan dari segi dadah dan pistol tetapi paling penting milikan kawalan jagaan, pengetahuan telah gagal dibuktikan oleh pihak pendakwaan. Selain daripada itu, mahkamah juga telah membuat keputusan di mana mahkamah telah menyatakan dengan jelas bahawa amat tidak selamat untuk memanggil Yusof Rauta membela diri. Mahkamah juga dalam keputusannya telah menyatakan bukan sahaja tidak selamat tetapi terlalu banyak kemungkinan-kemungkinan terutamanya akses orang lain kepada kereta Yusof Router pada waktu kejadian tersebut. Selain itu, mahkamah juga telah buat keputusan setakat ini bahawa pihak pendakwaan gagal membuktikan jangka waktu 9 jam antara 10.30 malam hingga 7.30 pagi semasa pihak polis melakukan serbuan dan intipan tersebut. Ingat, fakta kes 5 pagi terima panggilan, mereka sampai tempat kejadian 7.30. Keterangan 10.30 malam sehingga 7.30 itu 9 jam gagal dijawab oleh pihak pendawaan. Pihak pegawai penyiasat juga gagal untuk menyiasat dengan jelas penama-penama yang telah diberikan oleh Yusof Rauta dalam pembelaannya, dalam keterangannya, dalam percakapannya termasuk nama Datuk Seri Anwar Ibrahim. Hari ini, mahkamah buat keputusan kes tidak kukuh Yusof Rauta bebas dan lepas Tuan-tuan dan puan-puan, kita selalu tekankan satu konsep yang penting dalam negara kita. Apa konsepnya? Undang-undang itu jauh lebih tinggi daripada sesiapa. Dan kita mesti menghormati sistem kehakiman negara. Mahkamah lagi sekali membuktikan mahkamah adalah benteng kepada rakyat. Hari ini telah membuktikan. Hari ini telah membuktikan bahawa keterangan-keterangan yang telah dibawa oleh pihak pendakwaan langsung tidak mencukupi untuk memanggil Yusuf Rauta membela diri. Kita mengucapkan ribuan terima kasih penghargaan bukan saja kepada pihak yang Arif Hakim yang telah membuat keputusan yang telah memberikan ruang yang secukupnya kepada semua pihak tak kisah pembelaan ataupun pendakwaan. Kita juga ucapkan terima kasih kepada pegawai-pegawai daripada pihak pendakwaan yang telah pada kami sekurang-kurangnya melakukan kerja dengan profesional. Akhir sekali, akhir sekali, yang paling penting, ada laporan polis yang telah pun dibuat oleh Yusof Rauter pada 12 September 2024. Pada mula-mula Yusuf Rauter dibawa ke mahkamah. Kita dah pun pohon supaya pihak polis melakukan siasatan dengan sedalam-dalamnya dakwaan alegasi yang ditimbulkan oleh Yusuf Rauter dalam laporan polis tersebut. Persoalan sini saya lontarkan kembali kepada Ketua Polis Negara di manakah siasatan tersebut sekarang dan apakah status siasatan tersebut sekarang? Adakah Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Farhash Wafa Salvador telah dipanggil untuk dirakam percakapan mereka. Kalau tidak, kalau tidak kepada Tan Sri IGP, beri jawapan secara bertulis kepada rakyat Malaysia. Datuk Sri Takiuddin akan bercakap sedikit, kemudian Yusof akan bercakap sebentar saja dan kemudian kita akan ambil soalan. Datuk Sri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya uh, menggunakan pakai segala keterangan ataupun uh, kenyataan yang dibuat oleh saudara sahabat saya yang terpelajar, uh, saudara Rafiq mengenai kes ini. Kita jelas bahawa kes ini di peringkat pendakwaan pun mahkamah mendapati pendakwa gagal membuktikan satu prima facie kes. Itu dah disebut tadi. Saya nak sebut satu perkara kes yang melibatkan saudara Muhammad Yusof Rauter bukan saja dibahaskan di dalam mahkamah dan juga di dalam masyarakat tetapi juga di peringkat paling awal beliau ditangkap pada bulan 9 2024 telah dibangkitkan di dalam Dewan Rakyat Perkara yang dibangkitkan oleh ahli parlimen kita ialah tuduhan yang terbukti tidak berasas boleh menyebabkan seorang rakyat Malaysia ditahan daripada bulan 9 tahun 2024 sehingga bulan 6 2025 hampir setahun tanpa apa-apa asas sekalipun jadi oleh sebab itulah kita mendesak pihak berkuasa terutamanya pihak uh, penguat kuasa polis dan sebagainya supaya sesuatu kes yang disiasat oleh mereka disiasat dengan profesional pegawai-pegawai polis Perlu menyiasat dengan profesional Kalau tidak ada kes Dikatakan tidak ada kes Jangan datang ke mahkamah Mereka bersetuju dengan kita Bila kita cadangkan bahawa kes ni Tidak ada asas Tidak ada basis Mereka bersetuju sebahagian besarnya Dan kita melihat benda-benda yang sepatutnya Ini spesifik sikit Yusuf Rauter Masa ditangkap tidak ada IC Kepada beliau bila diminta oleh pegawai polis yang menyebu, yang menangkap, mana IC? Dalam kereta. Adakah menasabah seorang yang menyeludup dadah, menyuduk pistol, boleh tinggal IC dia dalam kereta itu? Menasabah ke tidak? Itu adalah satu benda yang paling tidak logik dalam dunia ini. Itu salah satu benda yang kita bangkitkan dalam mahkamah. Dan Alhamdulillah, mahkamah mempercayai dari segi keboleh percayaan Uh, kita pihak pembela terhadap uh, apa ni pemeriksaan balas kita uh, ke atas saksi-saksi pendakwa itulah keputusannya. Alhamdulillah ini adalah kemenangan kita semua rakyat jelata. Saya uh, saya minta saya minta sedikit saja untuk Yusrauter dan kemudian kita akan jawab soalan. Saya minta semua bersabar 9 bulan 10 hari Yusof Rauta tak pernah lihat dan bebas seperti ini. Bagi dia ruang sedikit. Boleh? Uh, Assalamualaikum. Uh, uh, pertama sekali, uh, syukur saya kepada Allah SWT uh, kerana uh, menjaga saya selama ini. Uh, keduanya, saya amat berterima kasih kepada seluruh rakyat Malaysia yang mendoakan untuk saya untuk yang yang memberi sokongan yang yang hadir uh, juga meluahkan sokongan kepada peguam saya kepada keluarga saya uh, dan uh, saya rasa kemenangan hari ini adalah untuk semua rakyat Malaysia uh, Terima kasih. Sebarang soalan. Uh, rasi, uh, uh, tanya, ada kemungkinan tak pihak untuk membuat rayuan berkenaan kes ini? Mana-mana kes yang mana, mana-mana pihak tewas atau kalah dalam mana-mana perbicaraan untuk jenayah perlu filekan notis rayuan dalam masa 14 hari. So, terpulang kepada pihak pendakwaan. Sama ada mereka nak filekan rayuan ke tidak, itu hak mereka dari segi undang-undang So, so, pengalaman berada di penjara macam mana? Adakah lepas pembebasan ni memberi me semangat baru untuk lebih berjuang? Uh, dari segi pengalaman dalam penjara, memang penjara uh, Terutamanya kepada seseorang yang tidak pernah buat salah Uh, tapi penting saya nak berucap terima kasih kepada tahap profesionalisme uh, pegawai-pegawai penjara yang menjaga uh, keselamatan kebajikan saya uh, dan saya amat bersyukur dapat dibebaskan hari ini sebelum keputusan tadi tetap berjuang saya nak mencari keadilan saya disalahi, dianyayai, dilakukan macam-macam. Adakah selepas ini usuh bersedia untuk memulakan saman sivil tu, selepas ini akan berjuang melalui itu ke? Kan? Saman sivil telah dimulakan 4 5 tahun akan diteruskan. Susah so, berita tadi keputusan, apa perasaan usuh sebelum tu? Adakah terima apa saja keputusan mahkamah sebut tadi? sebelum keputusan. susahkan. your so, feeling sebelum okay. keputusan positif you susah ada dikatakan yeah. <laughs> memang you jangka ke jawab, uh, uh, keputusan hari ini uh, uh, seperti ini ataupun uh, vice versa uh, this is what we work towards yes. so uh, i was hoping on what we worked on sesuatu so, yang baiklah ada ke satu keputusan Soalan so, terakhir, siapa-siapa? telah dibebaskan untuk ni keselamatan dia macam mana? Adakah ha, oh, di kawal ataupun bagaimana? Mungkin keselamatan dia terbugat. Tentang keselamatan Yusof Rauter dan mereka-mereka yang mengenali Yusof Rauter sebab itu kita berani tampil ke hadapan. Kalau dia risau tentang keselamatan macam beliau macam tidak beliau. akan ambil apa-apa tindakan kepada orang yang berkuasa. Tetapi di hadapan anda semua adalah seorang lelaki muda yang berani berdiri dan menyatakan dia akan lawan kezaliman dan yang paling penting letaklah berapa banyak bodyguard pun bodyguard paling besar ada maka kita hormati proses ada orang kata negara ini negara hukum maka beranilah berhadapan dengan hukum. Kalau betullah kata-kata anda. So terima kasih. Tak ada soalan? Saya ucapkan terima kasih. Saya mohon ustaz untuk doakan kita sebelum kita nak balik. Terima kasih. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين Alaihi Wasallam. على هذا النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم Ya Allah ya Tuhan kami di pagi bulan Zulhijjah yang penuh kemuliaan Ya Allah di perkarangan mahkamah Kuala Lumpur ini Ya Allah katalah kundiakan kemenangan kepada sahabat kami saudara Yusuf Rauta Ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami berilah kemenangan kepada umat Islam kepada seluruh rakyat Malaysia ini ya Allah. Jadi menentang kebatilan ya Allah berilah kemenangan kepada rakyat ya Allah dalam mentadbir urus negara ini semula ya Allah. Ya <tinyat> Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah ya Tuhan kami di pagi yang penuh barakah ini ya Allah kami berhimpun ya Allah bagi kemenangan dalam semua sistem dalam kehakiman ini ya Allah permudahkan urusan kami ya Allah, untuk mengurus takbir semula negara kami yang telah cacat ya Allah ya Allah ikan kami kau tumbangkanlah PH ya Allah yang telah banyak merosakkanlah ya Allah amin. ya Allah ya hayu ya qayyum ya, ya zal jalal wal ikram amin ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وال Alhamdulillah Rabbil Alamin Takbir Allah. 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 Naga pun kita lawan Ini kan pula Cicak mengkaru Di Malaysia Nas Perdana Menteri pun boleh masuk penjara